pelajar. Hai semua, saya Nur Ananya binti Syukri, mewakili SMK Sungai Bayu, Selamat Perak. Saya merupakan salah seorang esko pengawas sekolah. Selain itu, saya juga menjawat jawatan sebagai bendahari unit uniform kadet pertahanan awam. Mulanya manusia kerana akal fikiran dan ilmu pengetahuan. Namun, jika ilmu tak dipandu oleh wahyu, manusia bijak tapi tak berakhlak. Gunalah kata bantu Melayu, pulau pandan jauh ke tengah, gunung daik bercabang tiga. Belajar ilmu harus istiqamah, ilmu pengetahuan penyuluh bangsa. Oleh hal yang demikian, kita haruslah menambah ilmu pengetahuan sebanyak yang mungkin dengan mengamalkan amalan membaca buku, kerana membaca buku merupakan nadi ilmu. Buku mempunyai pelbagai jenis genre yang berbeza-beza, antaranya ialah buku motivasi, buku fiction dan buku co-fiction dan lain lagi. Hari ini, saya akan membahas tentang 5 jenis buku. Buku pertama saya ialah bertajuk Kejayaan Lebih Mudah Daripada Kegagalan. Buku ini tulis oleh Ralph W. O'Farrell. Tajuk asli buku ini ialah It Is Easier to Succeed Than to Fail, yang dikeluarkan pada tahun 1966. Buku ini kemudiannya diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu oleh Zulkifli Yassin. Buku ini mempunyai 150 muka surat. Cetakan pertama buku ini ialah pada tahun 1966. Ini adalah sebuah buku yang sangat menarik dan menjelaskan bahawa bukti bahawa memang benar kejayaan lebih mudah daripada kegagalan. Di dalam buku ini, kita akan menemui secara terperinci bagaimanakah rahsia untuk mencapai martabat hidup yang lebih mulia dan dihormati. Lebih dari itu, kita akan dibawa ke dalam kelompok orang-orang yang selalu mempunyai kemampuan mencapai apa sahaja yang mereka usahakan dengan memanfaatkan kaedah mencapai kejayaan. Sesuatu kegagalan bukanlah kegagalan yang sebenarnya, kecuali kita tidak belajar daripadanya. Lautan ilmu terlalu luas untuk dijangkau oleh minda kita. Sesungguhnya, ilmu yang berjaya kita kuasai umpama setitik air dari lautan yang luas tersebut. Air yang masih tertinggal dalam di lautan itu adalah ilmu yang masih belum berjaya kita terokai. Ini berkait dengan buku yang kedua yang saya akan ceritakan yang bertajuk Peradaban dan Seni Budaya Bangsa. Buku ini diselenggarakan oleh Puteri Fasha dan SMSI. Buku ini mempunyai 364 muka surat. Buku siri Sejuta Pengetahuan merupakan beberapa titik air dari lautan yang dimasukkan, namun ianya tetap mampu dijadikan pengetahuan yang berguna. Buku-buku dalam siri ini merupakan pelbagai maklumat yang wajib dibaca dan disimpan dalam dada oleh pelajar sekolah, guru-guru dan seluruh masyarakat dalam usaha melahirkan generasi yang kaya maklumat. Seterusnya, marilah beralih ke buku saya yang ketiga, iaitu Pada Suatu Nama. Buku ini diselenggarakan oleh Badrul Awang dan mempunyai 109 muka surat. Buku ini merupakan 9 buah cerpen, 9 buah puisi dan 2 buah rencana yang telah diangkat sebagai pemenang hadiah sastera kumpulan utusan pada tahun 2013. Cerpen-cerpen yang termuat dalam antologi ini merupakan hasil seni penulisan pengarang daripada pelbagai peringkat umur, latar dan kejaya. Pada Suatu Nama, karya yang menjuduli antologi ini mengisahkan tentang ancaman anasir luar terhadap pandangan budaya dan pegangan akidah. Sama-sama kita renungi kata-kata ini sebagai motivasi diri. Kehidupan adalah tentang menjadikan dirimu lebih baik daripada hari ini daripada kemarin. Jadilah seperti matahari yang bersinar terang. Meski banyak yang tak menghargai, dia tetap bersinar untuk semua. Pagi-pagi membeli cara, manisnya cara di dalam dunia. Meski raja pejuang telah tiada, namamu tetap akan dikenal. Buku saya yang keempat ialah berjudul Sultan Muhammad Al-Fatih Penalu Agung. Buku ini telah dikarang oleh saudara Muhammad Hasanuddin bin Muhammad Yusuf. Beliau mendapat kelulusan ijazah sarjana muda undang-undang, ijazah sarjana muda syariah, ijazah sarjana pentadbiran undang-undang Islam dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Beliau juga telah menubuhkan Maktab Penyelidikan Tamadun Islam Nusantara, iaitu sebuah badan penyelidikan swasta berkaitan sejarah Islam alam Melayu. Sultan Muhammad Al-Fatih adalah tokoh yang masyhur dan tidak asing dalam masyarakat kita. Jasa dan sumbangannya yang terbesar ialah pembukaan kota Konstantinopel yang dijadikan oleh Rasulullah SAW dalam hadis baginda. Buku ini mempunyai 363 muka surat dan diterbitkan oleh penerbit Alami Senjen Berhad. Selain dari reka bentuk dan ilustrasi yang menarik yang dilakarkan dalam buku ini, ianya juga menarik minat saya sekerana
mempunyai fakta sejarah dan maklumat lengkap tentang sejarah Uthmaniyah, kerajaan Uthmaniyah. Keberanian dan semangat yang ditunjukkan oleh Sultan Muhammad Al-Fatih kita dijadikan pengajaran berharga untuk menghadapi ujian dan meningkatkan motivasi diri untuk terus maju mencapai kejayaan. Inilah yang dikatakan, keberanian adalah kunci untuk meraih impian. Teruslah berjuang kerana setiap langkah membawamu lebih dekat kepada cita-citamu. Beralih kita ke buku yang terakhir, iaitu Kedudukan Masyarakat Semut. Buku ini ditulis oleh Zuraida Mahmat dan buku ini mempunyai 136 muka surat. Buku Kaunseling Muka Midah mengandungi informasi dan pelbagai perspektif yang diturunkan ilmu semaksimum mungkin. Ilmu yang berkaitan makhluk-makhluk yang wujud di dalam alam ini sebagai renungan dan iktibar kepada manusia. Ibarat menanam sudah tuai, ibarat musafir sudah kembali. Umpama belajar sampai ke pantai, umpama telah berjalan sampai ke destinasi. Sebelum saya akhiri bicara saya, mari kita renungi kata-kata santapan nurani ini. Sebab engkau menyaksikan matahari terbit, belum balah melakukan amal kebaikan, terutamanya membaca. Kerana wahyu pertama ilahi ialah membacalah dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Bintang barat terbit petang, bintang timur terbit dan pagi. Ada, jika ada umur yang panjang, insyaAllah bertemu lagi. Sekian, terima kasih.